Terima kasih Suami di Angkasapuri, Assalamualaikum dan Salam satu Malaysia. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tungku Datuk Ustaz Haji Muhammad Suhaili Said meninggal dunia akibat sesak nafas pada pukul 3.30 petang tadi di Hospital Glenfields Ampang Kuala Lumpur. Perkara itu disahkan anak alayarham Ibrahim Datuk Haji Muhammad Suhaili ketika dihubungi sebentar tadi. Alahirham dimasukkan ke hospital tersebut pada 20 Mac lalu selepas mengadu tidak sihat sekembalinya bercuti dari luar negara. Berita seterusnya Kerajaan Persekutuan memperuntukkan 22 juta ringgit bagi melaksanakan empat projek pembangunan infrastruktur di daerah Kudat tahun ini. Pegawai daerah Kudat, Sabdin Ibrahim berkata empat projek itu membabitkan pembinaan kompleks Sukan Kudat, Muzium Tun Mustafa, naik taraf tamu Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Fama dan pembinaan Taman Awam Bandar Kudat. Menurut Sabdin, kesemua projek mega itu dijangka siap dalam tempoh satu hingga dua tahun bergantung kepada saiz pembinaan yang akan dilaksanakan. Ini sudah pasti akan mengubah landscape daerah Kudat dan juga ini salah satu jadi tarikan pelancong lah untuk orang datang ke Kudat sesuai dengan harapan kita dan juga tahun meluat Kudat yang kita war-warkan sejak tahun lalu hingga tahun ini beliau bercakap kepada pemberita RTM selepas menyampaikan taklimat pembangunan daerah Kudat kepada rombongan kembara media negaraku 2017 di Pejabat Daerah Kudat. Sementara itu, Timbalan Ketua Pengarah Penerangan Strategik Jabatan Penerangan Malaysia Datuk Muhammad Sukari Abdul Hamid berkata, program kembara media merupakan landasan terbaik bagi memberi pendedahan, gambaran dan maklumat tepat kepada media mengenai pelbagai program yang dilaksanakan kerajaan. Jelasnya, kelebihan itu secara tidak langsung berupaya membantu meningkatkan pembangunan ekonomi rakyat di kawasan terbabit sekaligus memperbetul dakwaan tidak tepat pihak tidak bertanggungjawab. Beliau ucap pada majlis malam mesra kembara media negaraku anjuran Jabatan Penerangan Malaysia di Kudat. Ia disertai 35 pengamal media dari Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Jabatan Kerja Raya JKR diminta untuk mempercepatkan proses penaik tarafan Jalan Raya Aspal di Pitas khususnya antara Jalan Suakolong, Jalan Mengkapon dan Jalan Bonggol bagi memudahkan sistem perhubungan penduduk di kawasan terbabit. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Banggi, Datuk Abdul Mijul Haji Unaini, selain isu tersebut masalah bekalan air bersih, Masalah dokumentasi penduduk serta keciciran bantuan kebajikan dalam kalangan penduduk perlu diberi perhatian pihak berkaitan. Isu dokumentasi ini saya ingat kalau di kawasan keribungan ini tidaklah begitu tidak begitu serius. Tapi isu ini serius di Pulau Banggi, terutama di kawasan-kawasan terpencil di utara ya pulau itu, di mana perhubungan susah semua perhubungan menggunakan laut, jalan pun uh, belum ada. Itu yang itu yang serius tadi. Sementara itu, pegawai daerah Pitas Bubu dan OT Majalu memberitahu pihaknya telah berbincang dengan mahkamah bergerak untuk membuka pendaftaran lewat dokumentasi kepada penduduk kampung. Kita telah uh, berbincang dengan uh, daripada mahkamah iaitu mobile court dan kita ada perancangan untuk uh, membuka pendaftaran yang lewat ni untuk tahun ini. Untuk memulihkan uh, rakyat yang terpencil ini mendapat perkhidmatan uh, untuk dokumentasi surat bernak yang lewat. Manakala Ketua Pemuda Parlimen Kudat Nur Salin Salam yang ditemui menyambut baik cadangan untuk membentuk satu dun baharu di kawasan Banggi bagi menyelesaikan masalah rakyat dengan lebih teratur. Saya sebagai Ketua Pemuda dan lahir anak jati di kenibungan, Ibungan, memegang jawatan Ketua Pemuda Amru Bangin Kudat bersetuju menyokong agar kawasan ini dibentuk satu dun supaya kita sedikit sedikit sebanyak boleh menyelesaikan masalah rakyat dan kawasan. Mereka ditemui media dalam program sepakat komuniti satu Malaysia daerah Pitas 2017 di Pitas. Kerajaan memperuntukkan sejumlah rm 2500 RM2, ringgit bagi pembayaran allowance sara hidup kepada 735 nelayan di Semporna dalam usaha mengurangkan beban hidup golongan berkenaan. Anggota Dewan Anggota Dewan Undangan Negeri Adun Senalang, Datuk Nasir Tun Sakaran berkata, menerusi bantuan itu golongan nelayan dapat memanfaatkannya sekaligus menghargai keprihatinan kerajaan. Menurut Dato Nasir, pembayaran ilaun secara hidup nelayan sebanyak RM200 sebulan menerusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM terbabit dilaksanakan sejak Jun 2008. Ilaun itu kini dinaikkan kepada RM300. Dato Nasir berucap dalam majlis pembayaran ilaun secara hidup nelayan secara tunai disempurna. Dalam pada itu, beliau yang juga pembangku Ketua UMNO bahagian Sempurna berkata, pembangunan yang dirasai di Sabah di bawah pemerintahan UMNO adalah ketara dengan perpaduan kaum terus diperkukuhkan selain kestabilan kerajaan semakin baik dan yang penting kerajaan membela nasib rakyat negeri ini. Pembinaan kios dan kedai di Anjung Muara Beluran dengan reka bentuk moden di atas tanah seluas 0.4 hektar dapat membantu usahawan kecil di daerah itu memajukan perniagaan. Anggota Dewan Undangan Negeri Adun Sugut, Datuk James Ratib berkata, pembinaan di kawasan itu juga menterjemahkan usaha kerajaan membangunkan kawasan luar bandar termasuklah menerusi pemerkasaan usahawan Bumi Putra. Beliau berucap dalam majlis pemimpin bersama rakyat sempena lawatan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman ke Beluran. Datuk James Sen juga pengerusi Setco Holdings Holding Sendirian Berhad berkata sehingga kini Setco telah memperuntukkan RM102 juta ringgit bagi membina dan menyediakan premis untuk usahawan kecil memajukan perniagaan mereka. Sejak ditubuhkan lebih 10,000 peserta telah menyertai latihan dan kursus anjuran Setco manakala pusat inkubator Mil lik singvors di Kota Kinabalu turut menawarkan khidmat nasihat keusahawanan dan kemudahan lain. Sekian berita dari Sabah Petang ini teruskan bersama-sama suami suami Ahmad Yangkas Puri. Silakan.